utama rancangan Malaysia ke-12 ini adalah untuk memastikan keseimbangan dari segi pembangunan bukan hanya dari segi pemikiran spiritual, material demi melahirkan masyarakat yang berpadu dan pemerintahannya yang jas. Di samping itu juga rancangan-rancangan ini ialah untuk memastikan pengurusan kewangan negara perlu berhemat kita tidak ingin melihat kita belanja banyak. Tapi sebenarnya kita tidak ada kemampuan. Hutang negara semakin meningkat. Defisit yang semakin meningkat. Hakikatnya kita tidak ada duit. Yang kita belanja bukan duit kita. Duit yang kita utang. Akhirnya kita terpaksa menambah pungutan cukai. Atau memperkenalkan rejim cukai yang baru. Kalau kita perhatikan 20 tahun kebelakangan ini iaitu dari rancangan Malaysia ke-8 ke-11 meliputi rancangan jangka panjang ketiga iaitu dari tahun 2000 2010 dan model baru ekonomi tahun 2010 2020 perbelanjaan kerajaan sepanjang tempoh tersebut adalah bernilai 860 bilion dengan nilai purata 43 bilion setiap tahun namun dengan perbelanjaan sebesar itu ternyata kita gagal mencapai sasaran wawasan 2020. Ini dapat dilihat iaitu dari tahun 1971 hingga 2015, kadar pertumbuhan adalah 6.2% tahun. Ianya turun kepada 2.7 setahun bagi tempoh 2016-2020. Pada tahun 2020 pula, tahap negara yang dikatakan membangun Namun kalau kita melihat seperti yang disebutkan perbelanjaan itu tidak memberi hasil yang begitu pulangan yang baik. Dalam kita ingin melaksanakan rancangan review ke-12 ini yaitu pembasmian kemiskinan dan menyusun semula masyarakat. Rancangan ke-12 hendaklah sekurang-kurangnya perlu merangkumi aspek-aspek pertama untuk mencapai kecemerlangan yang lebih besar untuk semua insan. Ya. Yeah? To achieve the greater goods for all people. Keduanya mengekalkan cara hidup yang demokratik dan bertoleransi, mewujudkan masyarakat yang adil di mana kekayaan negara dikongsi bersama, memastikan dalam mengejar pembangunan ekonomi kita tidak mengabaikan pembangunan yang lestari, alam sekitar, ekologi bagi jangka, jangka masa yang panjang. Kelima, menjadikan sains dan teknologi sebagai komponen penting dalam perancangan dan pembangunan sosial ekonomi kecekapan dalam mengatur strategi pelaksanaan pengetahuan dan memperhebatkan budaya sains dan teknologi dalam industri. Keenam, menggalakkan dan mengukuhkan integrasi nasional dengan mengurangkan jarang perbezaan dan ketidakseimbangan yang meluas dalam pembangunan ekonomi di antara wilayah, negeri dan antara bandar dan luar bandar dalam negara ini. Pembangunan seimbang dalam penekanan pada pertumbuhan dan ikuti seharusnya menjadi penekanan utama dalam rancangan Malaysia ke-12. Rangka kerja dan strategi perlu bertujuan untuk mencapai pertumbuhan makro, menggalakkan keupayaan teknologi seperti yang saya sebutkan. Ini boleh dicapai melalui penyesuaian dasar yang sesuai, serta ekonomi pragmatik, pengurusan kewangan yang berhemah, ditambah dengan kestabilan politik dan perpaduan negara. Kita tidak ingin melihat perbelanjaan dilakukan oleh pihak pemerintah dan kerajaan walaupun projek itu bukan dalam rancangan kita belanja duit dan itu yang kita dapati bahawa tidak cukup kewangan kena kita belanja duit bukan dalam masuk rancangan dan kita dapat melihat bagaimana untuk melahirkan ekonomi yang lebih mampan iaitu pernah berlaku pada tahun 1990-an di mana pencapaian ekonomi negara yang pernah tertinggi dicapai adalah pada kadar 9.7% yang dikatakan dynamic economy, new tigers in the region. Kerajaan harus berhemah dalam perbelanjaan ini dan kita harus menggelakkan pihak swasta untuk memainkan peranan as an engine of growth. Kerajaan tidak boleh membelanjakan duitnya semata-mata kerana itu bergantung kewangan yang terbatas ini untuk social and physical development of the country. Kita tak mahu kewangan kita belanja bersaing dengan pihak swasta kena saya yakin banyak di antara pihak swasta di negara ini yang mempunyai kewangan keupayaan pengalaman exposure di peringkat antarabangsa maka dengan itu perlu kita galakkan pelaburan tempatan di negara ini untuk memainkan peranan sebagai engine of growth bukan hanya kerajaan kadang itu kerajaan bersaing dengan pihak swasta untuk mendapat keuntungan ya dan itu yang di samping pihak swasta kita nak galakkan supaya pelaburan foreign direct investment juga amat penting khususnya dalam mewujudkan peluang pekerjaan ya, dan transport technology, kita sedar dan tahu bahawa kerajaan melalui GLC, GLIC memainkan peranan yang penting untuk menjana ekonomi negara kita. Dan ini yang saya sebutkan tadi, kewangan yang terbatas seharusnya ditumpukan untuk memastikan social and physical development is the role of the government of the day. Dalam keadaan dunia ekonominya tidak stabil, keadaan rantau Asia yang very competitive, we must be prudent dari segi financial management kita. Seharusnya perlu bagi kita untuk mengurangkan penglibatan di dalam pasaran dan membiarkan sektor swasta memainkan peranan yang besar sekaligus dapat menyumbang kepada kelastrian ekonomi negara. Price factor to be the engine of growth seperti yang saya sebutkan. Tapi di samping itu juga kita nak akan melihat dalam rancangan-rancangan yang telah berlalu delivery system dalam negara kita. Kita tidak kehilangan polisi tapi malangnya delivery system, seperti yang saya sebutkan, dari tahun 2000 sampai 2020, keadaan delivery system yang dirancang tak tercapai. Ya, maka dengan itu perlu kita melihat secara mendalam, where are the problem that we face? You see the civil servant, oh, ataupun pimpinan yang kadang-kadang projek yang belum dirancang, dibelanjakan duit. Ya, kita tak mengikut rancangan yang sepatutnya. Kalau sekiranya pengurusan yang do, uh, prudent There must be some extra funding Dengan izin untuk membolehkan Supaya kalau sekiranya ada keperluan Mendesak untuk perikmatan Dan projek tertentu 100 bilion ke berapa bilion ke Put it aside Jangan padamkan rancangan yang telah Kita lakukan rancangan ke-10 Rancangan ke-11 Rancangan ke-12 Pembangunan seimbang di antara way lain Perkara ini penting Saya bimbang apa yang berlaku di negara kita Ketidakseimbangan Bukan hanya di antara wilayah-wilayah yang ada Bandar dan luar bandar Negeri-negeri yang ada Amat ketera sekali Setelah mendengar pembentangan review Saya bimbang Banyak tumpuan diberikan kepada kawasan-kawasan Contohnya Pulau Pinang Contohnya Selangor Dah ada dua jambatan di Pulau Pinang Dah ada terowong bawah tanah Dah ada jeti yang cukup baik tapi ke mana peruntukan yang kita harus imbangi masyarakat di negara ini supaya yang miskin ini dapat kita loncatkan keadaan dia kewangan yang terbatas there must be some kind of way pengurusan kewangan kita imbangi peruntukan yang ada yang kita katakan bahawa banyak wilayah-wilayah ya, yang Bumat ketinggalan loncon minta maaf untuk masa masa tak mengizinkan ya, lepas ni kalau tapi selesai, saya, saya saya sikit saya rasa penting untuk hmm. untuk dimasukkan iaitu soal biasanya kadang-kadang kelusan projek dibuat tanpa mengambil kira soal maintenance yang berterusan menyebabkan akhirnya kos yang kos maintenance tu yang tak masuk dalam peruntukan dan ini sebenarnya mengganggu dalam belanjawan uh, satu jabatan yang Amin yang berhuma bukan setakat maintenance yang perlu dilihat the quality of project yang dibina terkadang itu ada ketirisan pasal apa ketirisan berlaku apran rasuahnya Kadang projek 100 juta kita belanja 70 juta. 30 juta tak cukup. Duit ke mana dia? Ini yang berlaku dalam pengalaman. Kita dapati bahawa perkara ini harus dihentikan. Kalau tidak quality. Bayangkan di Terengganu dulu pun stadium rosak. Ya, belanja duit pasal apa? The quality of job. Bukan setakat maintenance. Dan ini yang saya lihat perlunya seperti yang dinyatakan keseimbangan. Kalau tidak ada keseimbangan, bayangkan di Sabah dicatat disebut Daerah yang termiskin 10 di negara Malaysia Dari 10, 8 di Sabah Apa dalam rencana Malaysia ke-12 ini Yang kita nak lakukan untuk membasmi Menoktakan kemiskinan Di kota Merudu, di Pitas Untuk pastikan supaya tidak ada kemiskinan Bukan hanya dari segi fisikalnya Tapi dari segi sosial masyarakat Cukup daib Bukan setakat nak cerita duit tak ada anak antara nak sekolah Tapi kita nak panjat pokok G apa dia? Saya dari Kota Kinabalu G4 sampai ke Kota Belut G3, sampai Kota Merudu 0G. Tak ada accessibility. Di mana yang kita harus lihat? Ini perancangan yang perlu diambil serius walaupun saya dapati bahawa saya agak menunggur dengan ikhlas tujuannya untuk meletakkan negara ini di landasan supaya building nation touch the heart of the people in this country. Don't touch the heart Only those people in Penang, in Selangor, kita tahu wilayah-wilayah ini dia membangun daerah ini, tapi miskin banyak di tempat-tempat lain. Ya? Kita katakan bahawa perlu mendapat perhatian dalam rancangan-rancangan yang ada di peringkat negara kita. Jadi saya berharap agar pengakian kewangan ini dapat kita tingkatkan ya, dalam uh, rancangan Malaysia yang mendatang ini, dan saya melihat juga itu dalam konteks kesimbangan pembangunan dalam konteks yang penting iaitu pendidikan dan disebut oleh rakan-rakan. Begitu daib sekali. Ya. Bila saya melihat semenjak kita mencapai kemerdekaan sistem pendidikan yang ada, bukan hanya dari segi kontennya, bukan hanya dari segi uh, physical developmentnya, itu yang banyak disebut. Nak pergi sekolah naik perahu, nak pergi sekolah titi jambatan. Bayangkan daerah yang kalau dibantu, bukan setakat sekolah itu mendapat bekalan elektrik, air, ya, tapi kadang-kadang kita bena sekolah menengah harganya 70 juta. Tapi konten sistem pendidikan itu gurunya tidak cukup, komputernya tidak ada, bukan komputer tidak ada. Elektrik accessibility tidak ada. Waktu saya menteri kampung, lawat kampung-kampung. Bila lawat kampung saya tanya, ke mana komputer? Guru besar cakap, Datuk Seri kami simpan di storum. Pasal apa simpan storum? Pasal elektrik tak ada. The way do you go? That's why ministry dan kerajaan harus meneliti secara mendalam. Kita tidak harus mempunyai dasar yang kita katakan diseimbangkan dengan bandar dan luar bandar. Luar bandar cukup daib. The same kind of policy cannot be adapted to all area in this country. Untuk kita mengimbangi pembangunan dan juga kelastrian rakyat yang ada. Masalah guru contohnya hari ini di Sabah cukup membimbangkan saya dari segi jumlahnya dari segi ini kadang-kadang tenaga guru tidak mencukupi pasal kita bergantung dengan guru-guru datang dari semenanjung. Kenapa kita tidak latih anak-anak kita dari Sabah? Kalau kita latih anak-anak kita dari Sabah, kita tidak perlu belanja outstation. Kita tidak perlu cari rumah. Kita tidak perlu untuk menampung perbelanjaan kos yang begitu tinggi dan mendidik anak-anak kita di peringkat apa ni guru-guru anak-anak kita di peringkat negeri Sabah ya bukan tidak perlu integrasi tapi integrasi di samping juga kita memastikan dia must be family bonding. Anak terpaksa berada dari Kelantan datang ke pelusuk pulau di Sempurna. Dia cakap dia goyak orang Kelantan. Kadang-kadang tengok rumah tak ada, dia di bandar Sempurna. Ini yang kadang-kadang kita lihat. Kalaulah anak-anak kita yang di kampung itu, di daerah itu, di wilayah itu kita bimbing mereka lahirkan sebagai tenaga guru dan kita akan mengurangkan banyak perbelanjaan di peringkat negara kita. Dalam juga menyentuh kesihatan. Tan Sri yang dipertua, ini juga penting. Tidak ada artinya seseorang insan manusia mempunyai pendidikan, ilmu yang tinggi, kewangan yang begitu banyak kalau kesihatannya tidak mencukupi. Hari ini membimbangkan saya, yaitu nisbah pesakit di Sabah. Pesakit satu doktor kepada satu ribu penduduk yang ada. Dan bayangkan tidak ada pakar jantung di Sabah. Cuma satu orang saja pakar dia. Di hospital Kota Kinabalu, Queen Elizabeth. Kalau orang sakit jantung dari pensiangan, dari tenam, dari keningau, dari tawau, dari sempurna, dia kena terbang ke Kota Kinabalu. Kalau tidak ada penerbangan, kosnya tinggi, kena jalan raya. Jalan raya pun rosak. Ya, Tak semudah itu dan ini yang saya katakan, kesihatan ini satu sektor yang dilihat dalam rancangan Malaysia, rancangan Malaysia yang bukan hanya review ke-12 yang mendatang supaya tingkatkan keadaan yang ada dan bukan hanya pakar doktor. Bayangkan di Kota Kinabalu, Queen 1, tidak ada dapur. Nak bakal makanan, sos daripada Queen 2. Menampung tujuh katil, tujuh ratus katil yang ada. Sampai makanan di hospital itu dah sejuk dah. Dan bayangkan bukan setakat pakarnya apa nama di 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 amat diperlukan bahkan juga kemudahan fizikal yang ada di peringkat sekolah itu dapat kita tingkatkan dan saya berharap bukan setakat kita meningkatkan UMS Faculty Academy yang ada lahirkan 400 500 orang anak-anak sabar di situ sebagai pakar doktor untuk menampung keperluan di peringkat negeri supaya kita tak belanja banyak outstation dan perumahan yang ada dan saya dapati contohnya di semenanjung banyak klinik desa doktor yang ada bahkan hospital yang cukup di wilayah Sabah dan Sarawak amat membimbangkan saya harap kerajaan mengambil perkara ini sebagai seriusnya di samping itu kita juga harus melihat kerangka research and development di peringkat perubatan masa covid ada kita tak ada vaksin masa covid ada kita tidak mencukupi tempat untuk menampung beribu rakyat terpaksa buka dewan masyarakat sebagai satu tempat menampung keperluan masyarakat yang punya penyakit dan sampai ketika dia kerajaan perlu mengeluarkan perubatannya sendiri tidak bergantung dengan pihak mengimport daripada luar sekarang ini kita mengimport dari India mengimport dari Pakistan dari segi raw material we can produce our own material ya mungkin panadol pada hari ini kita keluarkan tapi bukan setakat panadol banyak ubat-ubat yang lain supaya kita tidak perlu bergantung kepada pihak luar termasuklah beras tadi itu pun banyak dibahaskan oleh kawan-kawan lain ya jadi saya berharap saya dah bagi ya, 15 minit sekarang tak sambung lagi ke ya sikit lagi minit lagi ya. Datuk yang dipertua dan uh, tan sri yang dipertua jadi saya kena ringkaskan sebenarnya banyak perkara yang saya nak bangkitkan ya untuk melahirkan supaya kerajaan mempunyai hasil capital development juga ya selain daripada swasta gerakkan sebagai engine of growth dan saya juga berharap kerajaan mengambil peranan tentang capital development iaitu perlunya bagi kita untuk pastikan supaya debt security, derivative market, hedging respectively. Maka dengan itu kita boleh mendapat kewangan untuk memastikan supaya kerajaan itu dapat menampung keperluan rakyat. Dan di samping itu ya, saya berharap Tan Sri agar Labuan Financial Hub yang kita dah lahirkan dalam keadaan malap hari ini. Kenapa tidak lahirkan? Jakarta akan berpindah ke Kalimantan. So, saya yakin kalau sekiranya pihak kerajaan melihat secara mendalam bagaimana meningkatkan keupayaan financial hub Labuan ini dan ini untuk meletakkan negara kita kompetitif. Keselamatan. Saya berharap keselamatan ini perkara yang penting. Ya, Saya mendengar ucapan yang amat berhormat bahawa drone kita gunakan. Sebenarnya drone itu saya tahu untuk nak memantau. But to intercept is also crucial. Waktu saya ketua menteri terpaksa bagi duit dengan kerajaan, dengan dengan pihak polis. Hampir ratus ribu. Pasal apa? Bila saya balik ke kampung, speedboat tak berjalan. Pasal apa speedboat tak berjalan? Tak ada cukup minyak. So operational part of it, you can do the surveillance, but you have don't have the interception yang ada. Di samping itu saya minta supaya keselamatan bukan hanya memantau pihak border kita, tapi dalam negara. Sebesip. Sudah ada anasir-anasir. Di negara kita yang perlu dipantau Jangan pihak keselamatan memantau ahli politik semata-mata Tapi harus memantau juga pihak-pihak yang lain Menyentuh sedikit ya, Tentang PEN bonium. ya, Ini perkara yang penting Dah lima Perdana Menteri dah Dari Yang Amat Berhormat Datu Najib Yang Amat Berhormat uh, Mahathir Yang Amat Berhormat Mahyudin, Yang Amat Berhormat Ismail Sabri Yang Amat Berhormat Tamun Dah lima Perdana Menteri pada hari ini masih lagi keadaan tertangguh. Di Sarawak 90% dah hampir siap dah. Tapi di Sabah ini masih terbantut. Ke arah mana perkara ini? We must go down. What is the problem? Problem dia ialah kontraktor, pemaju, pelaksanaan, delivery system. Orang yang sama dapat projek ini, orang yang sama dapat projek sana, terkadang itu bagi serahkan subkontrak. Dan saya berharap pihak kementerian, kewangan khususnya dan pihak EPU melindungi secara mendalam untuk pastikan spread out Kontraktor-kontraktor yang mampu untuk menangani masalah ini. Maka dengan itu saya berharap contohnya semangat 63 akhirnya, ya, tan Sri yang Diputua. Pasal itu kita membangkitkan persoalan 63 Agreement. Bukan kita bangkit untuk benci kepada orang Semenanjung. Isteri saya orang Kedah, cucu saya orang Kelantan, cucu orang Muara, cucu orang Sabah, dah lapan orang dah. Saya sayang cucu-cucu ni. Tapi keadaan yang ada pada hari ini, how do you build a nation? you don't touch the heart perjanjian 63 bila kita bangkit bukannya kita nakkan tapi itu yang telah melahirkan pembentukan Malaysia di negara kita bayangkan pada hari ini tuanku agung kita ucapkan terima kasih banyak kepada uh, tuanku agung membuat uh, lawatan rakyat Malaysia di Sabah Sarawak tunggu sampai jam 1 pagi sampai jam 6 pagi malam berbaris beribu antar surat bersuara pasal apa bersuara pasal kami dah disuarakan oleh rakyat datu sri berucaplah di parlimen datu sri you jadi menteri buatlah apa yang sepatutnya bantu kami 60 tahun dah ada yang kita bersuara tak kedengaran bila saya bersuara masuk penjara terkadang itu sejarah dia bermacam-macam ya tugur sana tugur sini dah lama dah saya ada merasa semua perdana menteri ini tapi bila saya lihat pentingnya mengapa rakyat sanggup tunggu daripada malam hujan tidak kira. Pasal mereka nak menyampaikan mesej kepada yang tertinggi, yang di Tolonglah kami rakyat Malaysia. We want to build this country, a nation. Please touch the heart. Saya berharap mencangan ini akan dapat melaksanakan dengan secara baik dan saya akan memastikan supaya saya memantau dan saya akan sentiasa untuk memberi pandangan dengan niat yang baik menugur. Jangan pula teguran itu dianggap kita membantah tidak. Ya, tapi teguran ini untuk membina, memastikan supaya negara kita di landasan dan rakyat umat di negara ini mendapat mendapat Terima kasih banyak Tan Sri. Terima kasih sempurna.